Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas saya ada menceritakan mengenai teknologi exponential growth kan. Pada video kali ini saya nak share mengenai semiconductor evolution. Selalunya bila kita cerita pasal semiconductor evolution ni, kita kena pecahkan kepada computing power dengan network. Pada video yang kali ni saya akan ceritakan mengenai computing power dulu. First, saya rasa ramai pernah dengar Moore's Law. Moore's Law ni selalunya digunakan dalam semiconductor lah. Moore's ni bukannya physics law, dia melalui pengalaman dia. Dia kata semiconductor ni hampir setiap 2 tahun number of transistor dia akan double. Contohnya kalau kita tengok graf yang ada kat sini, pada tahun 1970 dia start dengan lebih kurang 1000 transistor per IC. Tapi tahun 2018 kalau kita tengok dia punya unit tu dah 50 bilion. Dalam hampir 50 tahun ni, daripada 1000 ke 50 bilion. Kita boleh nampak macam mana banyaknya transistor yang boleh dimasukkan ke dalam IC chip tu. So Moore's Law ni kalau kita tengok dia more focus on transistor. Tapi kalau kita tengok around daripada 1900, kalau dulu kita belajar mechanical, elektrik, kemudian elektronik kan, dia start daripada electromechanical dulu, macam motor. Kemudian barulah around tahun 1940-an macam tu dia start dengan relay kan, relay yang guna magnet. Kemudian baru masuk ke vacuum tube. Dalam bahasa Jepun dia panggil Shinkukan. So lepas vacuum tube ni barulah start transistor around sebelum 1970-an lah. Dan lepas tu gabungan transistor tu baru jadi IC, integrated circuit. So Moore's Law ni juga dipanggil sebagai the fifth paradigm. Selalu kalau kita dengar speech kan, contoh yang diberi ni, dia cakap superkomputer yang digunakan untuk bagi roket Apollo 11 terbang, dia ada computer guided system. Superkomputer tu lebih slow dan performance lebih rendah daripada smartphone yang kita guna. Since kita nak learn pasal computing power evolution kan, so dalam nak tahu performance CPU ke GPU ke, selalunya satu perkataan FLOPS, floating point operation per second, selalunya digunakan untuk menilai kelajuan ataupun keupayaan processing unit tu lah. Tapi saya tak akan cerita mengenai apa itu flops dalam video ni. Saya rasa kita boleh Google atau tengok YouTube, banyak video-video yang mengenai flops ni. Cuma saya nak share flop pada tahun 50-an. Komputer dulu memang tak ada handphone atau komputer kan. So yang ada hanyalah superkomputer yang digunakan untuk aeronautic, space, banking kan. So komputer dulu kita boleh, kalau kita tengok carta ni, around 10,000 flops. Kalau kita tengok sekarang punya smartphone, PlayStation 4 dah around 100 billion flops. Kalau kita tengok superkomputer yang sekarang pun dah around 1 quadrillion flops. Selalunya dia panggil 1 petaflop lah. Kalau tak salah saya, komputer yang paling laju, superkomputer yang paling laju sekarang ada di USA. Dia panggil Summit. IBM buat, saya tak salah saya lah, IBM buat. So processing power dia around 200 petaflops. Komputer ni digunakan untuk scientific research di USA. Saya duk cerita pasal Moore's Law, flops kan, kelajuan. So apa fundamental value yang sebenarnya dari semiconductor or computing power ni? Benda yang asas. Saya rasa semua orang tahu tapi kita tak sedar dalam kehidupan seharian ni. So apakah fundamental value yang kita dapat daripada computing power ni sebenarnya? So jawapannya adalah masa sebenarnya. Benda yang basic kan. Biarlah memanglah masa kan, cepat. Tapi dalam digital transformation ni, saya rasa perkara ni selalu dilupakan. Sejak masuk era digital, manusia punya sense of time ni dia berubah. Masa dulu, masa analog, kita boleh sense sampai sesaat saja. Kemudian bila digital ni masuk, kita dah boleh sense masa yang lebih pendek dan pendek. Kalau sesiapa yang pernah buat programming, kita boleh tahu, kita boleh control kita punya function atau kita punya programming tu setiap 1 millisecond, maksudnya 1/1000 saat. So begitu halus kita boleh control masa. Of course lah kan, kalau kita tengok contoh macam kalau kita ambil Doctor Strange kan, dia boleh kontrol masa kan. Tapi of course lah kita tak boleh patah balik kan ke arah yang berlawanan. Tapi kalau kita tengok Doctor Strange dalam Infinity War kan, dia masa dengan Iron Man tu, dia pejam mata, dia gerak-gerak kepala dia. Maksudnya dia menggunakan masa yang singkat, dia buat simulation, predict apa yang akan berlaku. So kemampuan tu kita dah ada sekarang. Sama lah juga kalau kita suka anime kan. Saya suka tengok Naruto, Uzumaki Naruto, dia ninja. Dia ada satu waza, satu teknik ni dia panggil Taju Kagebunshi no Jutsu. Kagebunshi no Jutsu.
dia bila dia buat teknik ni, ninja ni, dia akan jadi banyak. Lepas tu dia boleh attack. Dia buat apa pun lepas dia punya teknik tu bila keluar, apa yang dia learn masa dia copy dia tu, dia boleh masuk balik. Benda ni juga sebenarnya kita dah boleh buat. Kita dah mampu, manusia dah mampu. Kalau kita tengok balik yang petaflop tu 10.15 ada 15 kosong kat belakang. Satu tu kita compare dengan tahun 60-an yang 10,000 flop. Maksudnya beza dia 10.11, 100 bilion kali ganda. Maksudnya satu pengiraan yang kan, satu kita boleh buat 100 bilion kali ganda pengiraan yang banding dengan 50 tahun lepas. So benda ni miracle kan. Tapi kita tak sedar dalam life kita. So siapa yang pandai menggunakan computing power ni, maksudnya dia boleh kawal masa. Maksudnya dia boleh dengan orang yang sedikit, dia boleh buat kerja yang untuk beribu-ribu orang, ratus-ratus orang. So is how you use the power tu lah kan. So untuk video kali ni saya share mengenai computing power, mean ability untuk mengawal masa, untuk detect masa dalam unit yang sangat kecil. Kalau kita tengok banyak syarikat-syarikat seperti pharmaceutical company, sains, cuaca, sekarang memang menggunakan superkomputer untuk buat pengiraan yang mungkin memakan masa berpuluh tahun, beratus tahun. Dengan keupayaan ni, kita tanpa disedari secara automatiknya jadi macam yang saya cerita video lepas. Kita punya evolution, kita punya innovation akan berlaku dalam masa yang sangat singkat. Pada video yang akan datang, saya akan share mengenai power of network pula, supaya kita dapat faham fundamental computing power dengan network, yang akan kemudiannya saya akan cerita mengenai elastic cloud. So perkara ni perkara yang asas dalam digital transformation sebenarnya. Okey, setakat ni dulu. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum dan salam sejahtera.